Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan buat satu tutorial tentang cara menggunakan Google Meet Attendance Extension. Google Meet Attendance Extension ni adalah kita boleh dapat dari web store. Bila kita install dia ada macam ni. Bila dalam tak ada Meet dia warna macam ni, grayscale. Tapi bila masuk dalam Meet lain warnanya ya. Okay. Mula-mula saya pergi dulu pada Google Meet. Okay, Google Meet. Klik Google Meet. Kita akan dibawa ke Google Meet. Okay, di sini saya nak guna akaun MOI saya. Okay, kita join or start meeting. Kita letak nama meeting kita. Atau saya nak letak kelas sajalah. Kelas Cikgu Ros. Okay, continue. Okay, bila kita continue. Okay, getting ready. Camera is starting. Kita join now. Okay. Bila kita join now, kita angkat dulu. Okay, sekarang saya nak tunjuk di sini. Di sini, bahagian atas kanan saya ni ada apple merah ni. Ada apple merah. Bila klik apple merah, dia ada tulis Meet Attendance has access to this site. Okay. Maknanya dia sudah berfungsi lah. Okay. Caranya, bila kita klik orang tu, kita akan ada kotak macam ni. Kotak ni ada tunjuk satu orang. Satu orang saya lah tu. Seorang ada meeting. Jadi bila kita klik dekat situ, okey, sekarang dia minta nombor akaun. Saya nak use another account. Okey, saya guna akaun MOI saya. Okey. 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 Hello. Okey, bila dekat sini kita klik, cuba kita klik kesannya macam mana. Okey. Bila kita klik kat sini ada nama lah. Nama. Ini banyak-banyak tadi saya try pukul berapa. Jadi ini masuk pukul berapa ni? Pukul 11.21, 11.03 minit, 11.01 minit. Jadi dia akan record attendance di sini dalam bentuk nama. Jadi dengan itu cikgu dinasihatkanlah mengguna akaun MOE ya, -DL tu. Okey. Okey. Itu tentang penggunaan attendance Meet. Dia akan masuk secara automatik. Jadi cikgu boleh on off benda ni. Dia punya ni boleh on dan boleh off. On off kat sini berfungsi macam refresh lah. Contoh 5 minit sekali cikgu on off sebab mungkin ada peserta baru masuk kan. Lepas tu 15 minit kemudian mungkin ada peserta lain juga baru masuk untuk kemasukan tu. Kalau kita tak on off, dia tak akan update yang baru. Okey, itu sahaja tentang penggunaan extension Meet Attendance. Sekarang saya nak tunjuk juga cara bagaimana cikgu nak add tu. Okey,
Bagaimana cara nak add? Okey. Saya pergi balik ke Google Chrome. Okey, cikgu type lah Google mix extension ni. Okey. Bila cikgu type ni dia keluar ni mix attendance. Cikgu just uh, okey, dia akan keluar attendance tu. Ada mix attendance. Okey, cikgu add. Kat sini sepatutnya dia add. Tapi sebab saya sudah add, dia ada remove from Chrome. Jadi saya tak perlulah remove. Butang je berbeza. Nanti kalau cikgu belum pernah uh, add, cikgu add. Dia akan ada butang suruh add. Okey. Okey, itulah cara untuk pasang mix attendance. Ya, saudara dan saudari sekalian, cikgu-cikgu sekalian, mix attendance ni sangatlah berguna kerana dengan adanya mix attendance, kita tidak perlu lagi mengambil kedatangan secara manual. Begitu juga bila cikgu mengadakan kelas dengan murid yang ramai, kan? Jadi tak perlulah cikgu menghabiskan masa ataupun membuang masa dengan mengambil kedatangan. Begitu juga dengan guru-guru yang buat meeting sama guru-guru pun tidak perlu mengambil kedatangan secara manual. Dan output meet attendance ni akan disimpan di dalam Google Drive kita. Dalam Google Drive, kalau contohnya siapa yang create meeting tu lah, dia akan simpan di dalam Google Drive-nya dan boleh print out lah bila diperlukan. Okey, itu sahaja tutorial saya pada kali ini. Semoga ianya memberi manfaat kepada saudara-saudari sekalian, guru-guru dan murid-murid. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, tekan loceng